get it back. We could ever get it back. Penat guys. Dah start mendaki. Tempat yang agak mencabar. Dah naik 300 meter, kita turun balik 50 meter, baru kita terus naik pacak. Pada track dia. Jom. Okay guys, dah nak sampai checkpoint ketiga. Bawa betul tu nanti. Dah nampak dah lampu tu puncak ah. Dekat dah tu. Tengoklah betul. Okay guys, aku berjaya sampai di puncak 2 pukul 4:30. So tu puncak 3 yang lebih mencabar lagi guys. Okay, awan kapet pun dah ada, dah nampak dari sini. Pukul 4:30 sekarang guys. Okay, rehat dulu. Tunggu dia orang. Tunggu guide aku ada kat belakang. Okay guys, kita start turun bukit daripada puncak 2. Okay. Okay guys. Okay, start mendaki puncak last, puncak paling tinggi. Bukit Berekeh. Okay, jumpa di puncak guys. Penat. Okay, tim aku masih tertinggal di belakang. Jauh. Diorang baru nak turun bukit, puncak bukit kedua. So lepas ni diorang akan naik. Boleh nampak daripada sini guys. Boleh nampak. Okay. Okay guys, tepat pukul 5 pagi aku sampai. Tiga eh. Ketinggian 445 meter. Puncak Bukit Berekeh. Ramai orang.
Ramai orang guys. Puncak bukit. Awan nano. Awan kapet. Awan kapet guys. Nice. Nice guys. Awan kapet. Okay. Bolehlah. Cikgu pandai ambil. Tutorial turun bukit lah lepas ni. Apa nama pokok tadi? Arbutus? Arzunica. Oh, sedap nama. Okey, tumpang lalu dah. Okey.